bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh insyaallah hari ini saya nak sambung uh, sesi ulasan uh, counter ataupun uh, ulasan pasaran lah uh, bursa, kita tengok uh, pasaran bursa pada hari ini 20 November 2025 lepas tu kita tengok beberapa counter-counter lah yang ada buat uh, kenaikan hari ni. So kita tengok secara keseluruhan. Alright. So pertama sekali, uh, macam biasa saya akan tengok dia punya indices. Kita nak tengok adakah hari ni bursa lebih nak ke bullish ataupun bursa yeah. nak lebih kepada bearish. <laughs> kita tengok ah uh, satu-satu. So first kita tengok first impression bila tuan pembuka bursa kita kita nak tengok dekat bahagian indices ni kan kita nak tengok general condition bursa. Pertama sekali, kita tengok FBM KLCI. Dia start dengan gap up, lepas tu turun, lepas tu naik sikit lagi. So, generally, um, kita boleh cakap generally bursa agak bullish lah pada hari ini. Jadi, okay, buka tadi, uh, quite, uh, gap up tu tinggi lah, agak tinggi. Lepas tu, turun sikit and then mula naik balik. Alright, kalau tengok yang lain-lain, consumer product, industrial product, Construction, teknologi Semua buka dengan green lah Dengan bullish Financial pun naik balik Have naik Plantation aa, sedikit menurun Then, Property pun ada Nak sedikit menurun lah Tapi generally semua masih hijau Yang merah hari ni ada dua lah aa, Telecommunication yang transportation So aa, Daripada kesemua ni Hanya ada dua sektor index yang aa, Merah Setakat pagi ni lah okay, Setakat pagi ni So Sekiranya sentimen bullish ni kekal sampai ke petang insyaAllah kita akan nampak uh, banyak counter-counter yang uh, boleh buat kenaikan lah right. So seperti biasa kita tengok uh, apakah counter-counter yang ada dalam most active. So tadi saya dah check lah beberapa counter. First kita tengok um, 99 spigmat. Okay, 99 spigmat ni kalau tuan puan tengok dia punya ticker chart dia lah eh hari ini kita tengok yang setakat yang hari ini semalam dia dah buat kenaikan hari ini, hari ini pun sambung lagi buat kenaikan so adakah dia nak sambung lagi nak buat kenaikan kita tengok alright kita tengok so kalau tuan pun tengok dia punya ticket chart ni agak menarik dia punya uh, buka tadi gap up lepas tu turun sikit lepas tu dia dah uh, ticket chart yang sekarang harga dia dah break dia punya opening tadi yang gap up tadi so kita panggil sebagai intraday breakout lah dia dah break dia punya all time high hari ini, yang dibuat tadi so dah break so generally dia punya ticker chart ni kita consider sebagai bullish wave lah untuk ticker chart so kita tengok dia punya transaction dah ada 683 transaction dia agak besar uh, dah lebih 100 dan buy rate pun tinggi lah okay, 70% ni kira macam kalau ada 100% buy dengan sell buyer dengan seller 70% buyer so generally bullish punya apa ni buyer dominant lah okey dia lebih kepada bullish berbanding dengan bearish so untuk lebih detail lagi kita tengok dekat today trade summary dari segi volume 20426 volume buy 8000 sahaja okey 8799 volume sell so volume buy ni jauh lebih mengatasi volume sell so dari segi nilai kan value 6.85 juta value buy dan ha, ni dah naik dah 3 juta <laughs> dah, dah, dah bertambah sikit seller kan uh, 6.85 juta volume uh, value buy 3 juta value sell so still lagi uh, buyer separuh lebih melebihi seller then dari segi transaction kita nampak 375 transaction buy hanya 287 transaction sell so nak cakap um, mengejar pun almost lah Be, uh, seller macam agak mengejar sikit tapi still uh, buyer masih leading lah ok buyer masih leading so dari segi projection wave kita boleh nampak dia dah buat wave 1 so dia akan buat correction uh, wave 2 lepas tu akan buat wave 3 lah so kita tengok sikit uh, dia punya chart 99 speed chart eh, speed mat alright so kalau tuan-tuan buka dia punya uh, wave yang besar ni Okay, wave wave yang besar ni dia macam ni. Saya tengok dia punya major wave dulu. Okay, mula-mula kita tengok major wave. Ini yang kita dah plot banyak lah macam-macam dah dah, lukis-lukis kat sini kan. Untuk major wave, dia punya wave dia masih lagi consider bullish untuk long term lah. Okay, ini kalau kira wave besar dia macam ni. Um, ataupun mungkin saya boleh lukis balik lah eh. Sebab dah banyak sangat lukisan ni. <laughs> kita lukis balik lah eh. Mudah. So, sekejap. Ya, saya kena Uh, kekalkan dia punya IPO price ni. Yang lain-lain yang lain-lain kita boleh buang. Okey. Semua ni kita boleh buang-buang semua. Baik, yang ni mudah je kita boleh lukis balik je sebenarnya. Right. Saya cuma nak kekalkan dia punya IPO price je. Right. So dari segi wave kan, dari segi wave kalau kita tengok generally, kalau tuan pun gunakan time frame yang besar lah eh, macam monthly chart macam tu. Ni pun saya dah lukis kat sini. So ini dia baru wave 0 1 2 3 4 5 dia nak habiskan wave satu ni kan. So wave satu yang besar ni. Dia dalam wave satu yang besar tu dia ada beberapa dia punya um, sub wave dia. Ini wave dua. Satu, dua, tiga, empat, lima. So sini dia punya wave tiga. Lepas tu dia akan buat wave empat. Lepas tu dia akan buat wave lima. So generally. Ini kalau saya pasang dia punya. Um, gelombang dia ni. So tuan pun boleh nampak lah. Okey, ha, ini wave 1, ini wave 2. Wave 3 ni sepatutnya lagi panjang lah, eh. Atas, atas lagi. Dan wave 5 ni pun sepatutnya lagi panjang atas lagi lah. So, ini kita, kita consider sebagai long term major wave. Okay. Alright. So, untuk short term dia. Untuk uh, 99 speed mark ni. Dia buat 1, 2. Ini dah complete. Um, lepas tu dia buat 3. 3 ni. Kalau tuan-tuan tengok. Dia tak complete lagi tiga ni tak completely so bilakah dia akan complete kita cuba kecilkan time frame okey kita kecilkan time frame and then kita uh, gunakan uh, zigzag wave ni ini zigzag wave ni indicator yang saya buat saya modify daripada indicator yang dah ada dalam bilik in dekat trading view lah right so dari sini dari dengan menggunakan zigzag wave ni kita boleh buat dia punya sub dia okey macam ni kan daripada dua nak ke tiga kita ada sub wave kan kita boleh kira macam satu kat sini, dua kat sini. Uh, lepas tu satu, dua, tiga, empat, lima. Dia buat lima, lepas tu dia buat empat, dah lima lah macam tu kan. So, ini saya buat cepat-cepat lah eh. Yang ni kita boleh kecilkan dia punya time frame ni. Dan kita masukkan dia punya minor lah. So, generally untuk 99 speed mark, Untuk long term major wave, dia masih ada sedikit lagi uh, bullish momentum. Um, Cuma sini dah mula turun sikit lah eh. Dah mula turun. Uh, harga naik tapi um, indikator menurun. So dia macam kita consider dekat situ ada divergent, eh, ada, ah, divergent lah kat sini. So sini kena hati-hati sikit. So kita tengok lagi. Dekat uh, daily chart. Dekat daily chart. Ini adalah wave yang kita buat tadi. Okay. Baru je kita buat tadi. Ini adalah wave 2. Uh, A, B, A, B, C Wave 2 Ataupun mungkin sini Sini boleh juga Sini boleh juga uh, Sini lah Tak senang Tak perlis Sebab ini dah lepaskan Dia buat 1, 2, 3, 4, 5 So Untuk daily chart Dia ada satu Satu wave lagi Untuk dia selesaikan Tapi masalah dia Sekarang Dia ada resistance yang kuat dekat sini So Uh, resistance yang kuat dekat situ. Kalau kita gunakan gun ni dia sebenarnya dia dah lepas resistance cuma dia ada resistance dekat 3 3 ringgit 43 sen. Tapi generally ini dia adalah resistance yang price all time high sebelum ini. So dia adalah resistance yang agak kuat lah Okey. Tapi kalau tengok pada major wave dia should, uh, should be no problem sebab normally wave akan ikut dia punya trend, trend yang besar. Okey. Kalau trend besar dia menaik walaupun dia buat uh, short term penurunan pun later on memang dia akan naik juga alright so kalau kita tengok um, short term lagi ok lebih short term lagi daripada tadi ini daripada 2 nak ketiga ni dia ada 1, 2, 3, 4 dan 5 kan so dia ada satu lagi arm eh bukan arm lah kita panggil sebagai wave lah eh satu lagi wave yang dia akan buat Ha, ni kita mungkin boleh betulkan sikit kat sini ni pun kita boleh kecilkan lagi dia punya degree dia, kita letak mic minute, so macam tu lebih kurang okay. kita tengok sikit indikator indikator ni so generally untuk 1 jam momentum masih ada untuk naik lah cuma perlukan volume yang besar lah okay. kita tengok balik buat masa ni volume masih ok lah cuma seller dah mulai meningkat sebab kita expect dia akan buat uh, temporary retracement untuk wave 2 kan. So dia akan turun sikit sebelum dia naik lagi. Tapi kita kena tengok juga general market condition. Kalau general market condition bullish, then kita expect dia ada possibility yang kuat untuk dibuat kenaikan lah. Right? So semua adalah possibility lah mana kita tahu for sure kan. <laughs> Alright, untuk setengah jam masih ada momentum untuk naik. Cuma momentum indikator dekat bawah ni dah mulai uh, kita panggil sebagai optimum. Okay, optimum. So, kalau dia naik pun mungkin ada sikit lagi lah. Mungkin nak akan cecah uh, resistance yang ni lah. Cecah. Lepas tu, turun. Uh, most probably, kita tak tahu. Uh, kalau tengok dekat sini pun, uh, dia dah mula. Dekat 15 minit ni kan, dia dah mula. Berada dalam fasa overbought. Okay. Harapan uh, untuk break ni, tak pasti lagi. Sebab nampak dia dah mula masuk overbought. Sini pun momentum dah mula kuat untuk dah mula optimum ataupun dah max habislah okay, generally lepas ni akan turun so untuk 5 minit uh, sepatutnya kena turun dulu sikit okay, kita turun dulu sikit baru dia akan naik balik so untuk plot dia punya wave yang lagi detail sebenarnya Sebab hari tu saya dah buat tapi kena buat balik uh, wave 4 ni kita consider habislah kita consider habis tapi sebenarnya saya ada dua possibility sebenarnya. Kita ada dua possibility. Sama ada wave 4 ni dah habis ataupun dia baru je. Kalau wave 4 ni dekat sini, dia baru nak buat ABC. Ha, itu, itu je possibility yang ada. Kalau dia buat ABC, A, B dan C. Wave 4 dia habis dekat sini. Kalau wave 4 dia ABC dekat sini sahaja. Wave 4 dia habis dekat sini. Ini adalah wave yang kelima lah. Tapi generally walaupun dalam dua situasi ni pun still kita consider dia long term bullish wave lah. Okay, eh, long term bullish wave. Kalau tengok pada sebelum-sebelum ni wave 4 dia tak besar sangat. So hopefully dia punya wave 4 ni kat sini je lah. Dah tamat lah. Okay hopefully wave 4 dia kat sini. Dan dia dah nak habiskan wave 5 lah eh. Nak habiskan wave 5. So itu possibility lah. Possibility yang ada. So kalau tengok dekat ticker chart ni generally dia akan tu uh, sepatutnya lah eh. Dia kena turun sikit sebelum naik balik. Macam tu lah. Uh, IAB dari bang balik kita okay, tadi dah turun betul dari bang balik kita tengok balik eh uh, IAB okey IAB ni uh, transaction 892 very high buy rate pun 62 pun agak uh, very high lah agak tinggi so volume buy 53000 uh, volume sell baru 33000 masih mengejar tapi uh, ketinggalan eh, buyer lebih ramai value buy 5 juta, value sell 3 juta, so transaction buy 522, transaction sell 339, so untuk ticker chart, dia dah break dia punya all time high tadi, and then uh, ini dah consider macam uh, ni kosong satu dua lah, wave 2 dah habis ni adalah dalam fasa wave 3 lah okay. so IAB ni agak menarik lah eh. agak menarik so kita tengok sikit dia punya Chat dia okay, kita tengok sikit chat dia IAB alright ini adalah projection yang saya dah buat sebelum ni dah detail sangat dah sekabut dah kita tengok um, saya jangkakan dia sedang buat wave B sebelum pergi C alright so untuk short term kalau tengok 30 minit pun dia masih ada momentum lah nak buat B bukan nak buat dah buat dah pun kan? Yeah? dalam dalam sedang membuat B lah yeah? sedang membuat B dia, dia sedang naik kan So dia nak naik sampai mana kita tengok um, Baru je break uh, resistance dekat 960 So most probably Ini adalah next resistance yang dia boleh cecah lah eh. Sama ada dia naik terus ataupun dia separuh lah okay. So um, Kalau tengok pada short term ni Generally boleh naik lagi okay, Boleh naik lagi 5 minit pun masih ada momentum untuk naik sikit lagi B ni saya ingat dia dah melepasi dah kita punya target So sepatutnya uh, Dia stop kat situ je lah B yang besar ni kan Tapi dia dah melepasi target uh, So generally boleh naik sikit lagi lah okay. Cuma Kalau let's say dia betul-betul dah cecah B kena Lepas tu dah kena hati-hati lah Sebab generally dia akan buat C Tapi untuk long term Kalau tuan-tuan tengok long term kan Ini dia punya wave besar dia eh? Satu, dua, tiga kat sini okay, Tiga kat sini So jauh lagi lah perjalanan dia right? Hmm. Kalau betul-betul dia naik uh, Kalau ini adalah Dia punya correction dekat sini dah habis Maksudnya ini adalah wave 3 lah Tapi saya ingat correction ni belum betul-betul habis lagi So dia ini adalah Cuma wave ABC je Cuma nak pergi C lepas ni baru Baru naik Tapi kita boleh Recount balik lah Dia punya wave dia kan Right so SCGB ni saya nampak dah mulai ada momentum Kalau dia break balik dia punya all time, all time high tadi dia Then dia ok hmm, Mr. DIY pun cantik juga So saya, saya tak pergi detail lah Zetrik dari semalam dah mula dah mula buat kenaikan So untuk hari ni pun still um, Dia punya tiket chart dia cantik okay. So sebab Kalau tengok general condition market hari ni agak bullish So normally kalau dalam keadaan General condition market bullish kita akan nampak banyak counter-counter yang akan buat uh, kenaikan lah. Uh, basically, apa yang kita nak tengok, kita nak tengok pembentukan marubozu je sebenarnya kan. Biar saya beri contoh macam ni. Macam, contoh eh, macam uh, IAB lah eh. Kita contoh, saya buat contoh lah macam IAB ni. Kita nak tengok apa, kita nak tengok macam adakah dia nak buat marubozu macam tu kan. So, saya ambil screenshot dia macam ni. Right. so, ok saya lukis sikit Okay, tadi dia buka dekat sini gap gap kan lepas tu dia punya oh, uh, closing semalam sini, sini dia punya opening lah, sini closing semalam dia buka gap, so dia uh, buat low kat sini ini open eh? and then sekarang ni dia punya high dekat sini and then uh, close belum lagi, so keep, consider close dekat sini lah So sekarang kalau kita nampak dia punya candle Open dia dekat sini kan Open dekat sini High dengan close dekat sini So ini adalah candle dia uh, Yang kita consider sebagai solid lah Solid Marubozu Okay macam ni So apa yang kita nak expect adalah Kita nak expect dia Sepatutnya dia kena buat Solid Marubozu yang lebih solid daripada sekarang So kalau ini consider kosong 1, 2 kan dia sepatutnya akan buat 3 lah, 3, 4 dan 5 so kalau let's say dia pergi ke 3, 4 dan 5 so dia close dekat sini so dia akan buat like another solid Morbozu lah okay, sebabnya kosong dekat bawah ni eh, opening, dia okay, close dekat sini kalau let's say pergerakan ticket chart dia macam um, uh, pembentukan yang mem memenuhi kriteria wave yang kita nak dia akan buat solid Morbozu lah hari ini. kalau lah eh tapi kalau dia macam lepas wave 4 ni dia turun, dia turun habis sampai bawah ni Tak ada cerita lah So Tapi sekurang-kurangnya kita nak tengok uh, Adakah dia nak membentuk wave 3 tu je lah okay. Macam tu lah Lebih kurang okay, Macam Notion ni uh, belum belum UWC Alright uh, uh, GHM, okay. Uh, tapi transaction kecil esian pun kecil. Z3 ni agak okay lah Z3 agak okey. Hmm. mitra pun cantik ke okay, mitra. So kita tengok a uh, dia punya cat lah eh nak tengok bentuk dia macam mana kan. So secara detail tu memang saya ajar dalam group client lah. the okay. uh, next G pun tadi agak menarik hmm, kita tengok sikit eh, next G, next G saya dah buat lah dia punya projection wave dia so kita nampak dia memang bullish lah untuk short term so generally akan, buat, akan buat kenaikan lagi lah ini saya punya projection untuk uh, next G uh, berdasarkan one hourly chart, dia dah naik tadi dah cecah 3 dah pun tadi so dah turun balik buat 4 lah then akan buat 5 lepas tu dia akan major wave dia hmm uh, akan turun retracement buat empat lepas buat lima lagi. So generally untuk short term masih ada momentum lah. Alright. Uh, itu secara ringkas. Alright so saya ingat sampai situ dahulu. Hmm, semoga bermanfaat dan ringkas kita punya ulasan market hari ini. Uh, terima kasih pada semua yang sudi dengar. Uh, InsyaAllah nanti uh, minggu depan pula lah sebab uh, lepas ni saya nak pergi out session 5 hari. Ada <laughs> kerja sikit. Minggu um, depan lah kita sambung balik. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.